Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat selamat sejahtera kepada rakan-rakan. Okey, esok apa yang kita akan buat? Ada dua step utama yang kita akan buat esok. Okey, esok pembinaan dashboard pengurusan HEM. Okey, apa yang kita kena buat? Step yang pertama, kita akan make a copy. Bukan dashboard ni. Turun bawah dia ada laporan program. Klik pada speaker ni. Klik pada speaker. Yang ni untuk copy. Tadi ni yang saya punya, tak boleh copy. Copy yang satu lagi. Copy yang ni . Ini adalah untuk di copy. Macam mana kita nak copy? Mula-mula kita akan copy dashboard. Klik pada tiga dot dan kita make a copy. Okay, kita copy report. Step yang pertama ialah kita copy reportnya. Okay. Dah. Pangkah. Ini adalah report yang kita copy. Dan kalau kita lihat, kalau ada screw tu tak apa. Okay, step yang kedua, kita akan masuk dalam data. Klik data. Dan kita akan copy data-data yang ada dalam ni. Okay. Dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada satu template, ada satu apa kita panggil . Satu slider dan satu folder. Okey. Buka new tab, type tiny.cc/salincepat. Enter. Okey. Dan kita ambil yang ni, copy, letak kat sini, tepis. Okey, klik next. Tukar nama data, contoh data apa ni, SK Makassar. Next, copy permission root of my drive. Klik next dan kita copy folder. Okey, kita dah copy dashboard. Yang ni kita boleh pangkah. Ini adalah dashboard kita yang kita dah copy. Kalau kita lihat, dah ada datanya, takwim. Okay, ini takwim. Tak cuma, masih bukan data kita lah ni. Kita kena reconnect berkeliling. Kalau kita nak edit nanti tak boleh. Okay, module. Kemudian kita ada panduan HEM. Okay. Okay, macam mana kita nak reconnect data? Kita kena selesai dulu data SK Makassar ni yang kita punya. Yang ni yang bukan kepunyaan kita, boleh pangkah je. Okay. Dah ada. Oh, tak ada lagi nombor satu lah. Okay, kita rename dulu yang ni. Sambil-sambil kita tunggu dia selesai, kita rename dulu dashboard. Pilih. Kita tambah je SK Makassar. Nama sekolah kita lah. Ni pun kita tambah sini, SK Makassar lah. Buang yang asal ni, Makassar. Salah. Okay. 17,000. Pasir Mas. Okay. Dah. Dalam ni pun kita tukarlah SK Makassar. Bawah ni pun kita tukar SK Makassar. Okay. Bila kita nak reconnect data ni? Sabar. Sabar. Kita tunggu dia selesai. Ada yang do not delete ni dah selesai. Okay, sambil-sambil kita tunggu selesai, kita rename ni. Rename M S Urusah SKM SK Makassar. Okay, dah rename. Okay, data FDM pun kita rename SKM. Buat shortcut lah. Takwim pun kita rename SKM SK Makassar. Kemudian laporan program pun kita rename SKM. Berkeliling pun kita rename
takut-takut je tersilap kita ambil. Kita kena data nanti tersilap. Jadi kita tahulah yang ni yang kepunyaan kita. Okey, panduan PKM kita rename SKM. Tambah shortcut kat belakang. Okey, dah ada semua. Okey, yang ni kita buka dulu, tukar nama lah. Template ni kita tukar namanya dulu. SK Pengkalan Pupuk Salur ni kita tukar kepada SK Mekasar lah. Okey. Ha, tukar logonya. Ha, logo ada tak? Logo SK Mekasar. Enter. Image. Oh, tak ada. SK Ibrahim. Satu. Ada logo ni. Cantik ni. Kita boleh pilih lah mana-mana yang kita berkenan. Contohnya yang ni lah. Saya ambil yang Ibrahim satu lah. Okay, letakkan tempat download dulu. Okay, kita akan tukar ni. Replace image, upload. Dan kita tukar je logo. Okay, dah siap. Seterusnya, okay, kita lihat ni. Dah habis dah. Yang ni kita boleh delete. Okay, kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Macam mana kita nak connect datanya? Masuk dalam ni. Ni step yang ketiga. Step kedua tadi, kita copy folder dan kita rename lah. Okay, kita akan reconnect. Klik pada button edit ke atas sebelah kanan ni. Di bahagian resources, manage edit data source. Okay, dia ada 1, 4, 2. Terabur tak apa. Kita ambil yang atas dulu. Nombor 1. Klik pada button edit. Okey, kat sini dia akan ada. Kita tunggu jap. Kita klik pada own by me. Dia ada own by me lah. Masih berpusing-pusing. Okey, kita cari nombor 1. Unit HAM SKM. Laporan program. Dan kita reconnect. Kita apply lah. Klik pada button apply. Okey, dalam data source kita ni ada dalam banyak-banyak ni laporan dia macam hide. Kita klik pada 3 dot dan kita klik pada show. Okey, klik pada button finish. Okey, nombor 1 dah. Nombor 4, panduan HAM. Klik edit. Okey, yang ni kita klik pada own by me. Cari panduan HAM SKM. Shift 1 dan reconnect. Apply. Finish. Okey, dah. Finish. Kemudian nombor row yang ketiga, nombor 2, klik button edit. Own by me. Cari nombor 2. Berkeliling SKM, sheet 1 dan kita reconnect. Apply. Okay, finish. Okey, nombor 5. Terus seterusnya nombor 5 takwim. Klik button edit. Own by me. Cari nombor 5. Kita tengok kat sini kita tahu. Nombor 5 takwim. Takwim dan kita reconnect datanya. Apply. Okey, kita klik finish. Nombor 6. Data APDM. Proses. Klik edit. Own by me. Kalau lupa kita tengok kat sini. Data APDM. Proses nombor 6. Kita check nombor 6. Ni. Data APDM. SKM. Kita cari yang proses. Dan reconnect. Okay. Apply. Dan kita klik finish. Dan yang terakhir. Modul-modul. Klik edit.
Phone by me, cari modul nombor 3, modul SKM dan modul reconnect. Apply. Dan kita klik finish. Boleh close. Bila kita close, yang tak ada tadi, dah ada lah. Takwim. Okey, kita check yang takwim ah. Okey, takwim dah masuk. Yang ni yang kita punya. Yang awal tadi bukan kita punya, yang saya punya, yang default. Okey, dah masuk. Module. Scroll down. Dah masuk. Panduan HEM. Nanti kita boleh tambah eh. Boleh tambah. Okey, dah masuk. Okey, tu step yang ketiga. Kita reconnect data. Okey, step yang keempat. Okey, step yang keempat, kita nak jana laporan ni. Contoh. Contoh kita masuk dalam ni nombor 1 dah. Nombor 1 kita nak jana laporan. Kalau kita lihat kat sini, walaupun data orang, kalau kita lihat kat sini masih lagi logo logo sekolah orang lain, bukan logo sekolah kita lah. Okey, kita akan tukar. Macam mana kita nak tukar? Kita buang dulu yang ni di bahagian U sampai bawah. Delete. Pergi bahagian extension, AutoCAD, open. Bila ada data, dia akan jana dengan kita punya template lah. Klik pada pencil. Okay, next. Okay, laporan HEM ni kita nak HEM SKM. Okay, from drive. Kena cari HEM SKM lah. Okay, kalau tak jumpa banyak sangat kan, kita ambil yang ni. Copy. Masuk dalam ni, kita paste di bahagian search. Dan kita klik button search. Okey, yang ni dah ada. Select. Next. Yang lain boleh next je. Okey, yang ni kita nak dia letak dalam ni. Kita rename dulu lah. Lupa nak rename tadi. Rename. Ni kita buat SK. SKM je. Klik OK. Okey, dan kita nak dia dalam bentuk share can edit lah. Supaya cikgu-cikgu kita boleh edit nanti. Dah masukkan maklumat, masukkan laporan, boleh edit. Okey, change. Viewer kita tukar kepada editor. Done. Okey, jadi sini kita buang yang asal ni. Yes. Choose folder. Letak dalam SKM tadi. Folder SKM yang baru kita buat. Klik dan select. Next, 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 next. Okay, yang ni kita buat no dulu. Yes. Lepas tu kita yeskan balik. Daripada no, kita yeskan balik. Kalau tak, dia dalam keadaan lalai. Save. Dan kita boleh klik run job. Okay, dia akan bagi file kepada kita lah. Ni sedang run. Okey, dan nanti bila kita refresh, dia akan jadi file kita lah, template kita. Okey, dah siap belum? Dah ada yang dah siap. Dah ada satu dah siap ni. Okey, kalau kita refresh, dah ada yang dah siap lah. Refresh. Tengok ke bawah ni, dah ada yang dah siap. Bila kita klik, dia akan keluar template kita lah. SK Makassar. Okay. Yang kedua. Dan kalau kita masukkan maklumat, SK Makassar lah. Dia keluar SK Makassar, lencana sekolah kita. Okay. Itu adalah step yang ketiga. Okay, step yang seterusnya, dah tak banyak dah. Kita akan buat masa bengkel, sesi perbengkelan nanti. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga cikgu-cikgu dapat menguasai 3 step tadi. Bye-bye.